Aceh dan Riau mempunyai sejarahnya yang tersendiri, khususnya pada aspek penyebaran agama Islam. Kedua wilayah tersebut kini berada dalam negara Indonesia yang menjadikan Pancasila sebagai rukun asas bagi Republik Indonesia dan terus berkembang sesuai dengan arus pemodernan semasa. Sejarahnya yang panjang dapat ditelusuri pada catatan tokoh-tokoh pengembaraan terdahulu, antaranya Marco Polo, Tom Paires dan juga Ibnu Battuta, yang ada mencatatkan dalam karyanya Rihlah Ibnu Battuta tentang pengalaman beliau ketika menjejakkan kaki di Samudra Pasai Aceh. Kedudukan Aceh yang strategik pada masa silam menjadikan Aceh sebagai satu tempat perhubungan, perdagangan dan pusat penyebaran Islam yang penting selepas kejatuhan Kerajaan Melaka, khususnya kepada pedagang Arab, Cina dan India. Berdasarkan rekod sejarah, antara kerajaan Islam pertama yang wujud di Aceh adalah Kerajaan Perlak, yang turut juga dikenali sebagai kerajaan Islam pertama di Nusantara. Malah Aceh juga diberi gelaran sebagai Serambi Mekah pada abad ke-17. Ini adalah disebabkan suburnya penerapan pendidikan Islam di sana yang telah bermula sejak abad ke-16 lagi, semasa pemerintahan Sultan Iskandar Muda Mahkota Alam. Kerajaan Islam Aceh yang terakhir adalah Sultan Alauddin Ali Mughayat Shah yang merupakan pengasas kepada Kesultanan Aceh, sehingga kesultanan tersebut runtuh pada 10 Januari 1903 Masihi ketika era pemerintahan Belanda. Manakala di Riau telah tertubuhnya beberapa kerajaan Islam yang pernah mewarnai sejarah Riau, seperti Kerajaan Indragiri, Kerajaan Siak, Kerajaan Pelalawan, Kerajaan Riau Lingga dan juga beberapa kerajaan kecil yang lainnya, antaranya Tambusai, Rambah, Kandis dan Kampar. Malah Riau juga turut mempunyai peranannya yang tersendiri, terutamanya dalam aspek sejarah dan penyebaran agama Islam. Ketokohan dan keilmuan para ulama Riau dan Aceh turut diakui oleh tokoh ulama Islam yang lain. Antaranya adalah Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Syekh Hamzah Fansuri, Syekh Abdullah Arif, Syekh Haji Tengku Muhammad Wali Al-Khalidi, Syekh Abdul Rauf bin Ali Al-Fansuri As-Singkli, Syekh Abdul Wahab Rokan, Syekh Abdul Rahman Siddiq, Syekh Syamsuddin As-Sumatrai dan ramai lagi. Sumbangan ulama-ulama silam Riau dan Aceh tidak dapat dinafikan, khususnya pada aspek pendidikan, dakwah, penumbuhan pusat-pusat pengajian dan juga penghasilan generasi ilmuwan Islam seterusnya. Ulama-ulama silam Riau dan Aceh juga bergiat aktif dalam penulisan kitab bagi tujuan pengajaran dan penyebaran ilmu agama Islam. Penulisan kitab yang dihasilkan merangkumi kesemua bidang, iaitu akidah, fiqh dan tasawuf. Sehingga kini masih lagi terdapat karya-karya mereka yang diajarkan di pondok, pesantren, dayah dan digunakan sebagai bahan kajian dan pengajaran kepada masyarakat. Antara ulama-ulama Aceh yang aktif dalam penulisan kitab ialah Syekh Abdul Rauf bin Ali Al-Fansuri As-Singkli. Antara penulisan beliau ialah Mir'atul Tullab fi Tashil Ma'rifatil Ahkam Asy-Syar'iyyah li Malik Al-Wahhab, Turjumanul Mustafid, Tibyan fi Ma'rifatil Adyan dan beberapa karya lain yang tidak dinyatakan di sini. Manakala ulama Riau yang banyak menghasilkan karya adalah Syekh Syamsuddin As-Sumatrai. Antara kitab penulisan beliau ialah Risalah Jawami' Al-A'mal, Kitab Daerah Al-Wujud, Risalah Fi Bayanil Qulub, Risalah A'yan Al-Thabitah, Risalah Mithal Al-Wujud dan Kashfil Sirri Rububiyah. Justru, UNIZA telah mengambil tanggungjawab untuk mendigitalkan manuskrip ulama alam Melayu di Kepulauan Aceh dan Riau.